Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita ada satu kereta untuk dijual, iaitu GTR R35. Stay tuned. A bit of history, dari mana datangnya Skyline GTR ni. So dulu daripada tahun 1969 sehinggalah 1972 tak silap aku, GTR mengeluarkan first model Skyline GTR under nama KPC G10. So model tu dapat nama Skyline GTR ni. After 16 tahun, GTR punya timeline ni dia stop kejap. Nissan decided to continue with the second generation of GTR, iaitu R32. Daripada R32 ni lah yang kita selalu dengar Godzilla, Godzilla. Bukan R34, ramai yang confused, yang diorang ingatkan nama Godzilla ni datang daripada R34, tapi tak. Sebenarnya datang daripada R32. Kenapa? R32 ni banyak masuk dalam race, banyak menang. And kalau korang perasan, R32 Calsonic, daripada situ R32 ni mendapat nama Godzilla. Turun-temurun lah daripada R32, R33, R34 dan juga R35. So buat masa sekarang, Nissan hanya keluarkan sampai R35 dan salah satu R35 ada di sini dan menanti owner yang baru. Jom kita cerita sebanyak sedikit pasal kereta ni dan kenapa korang patut beli kereta Nissan GTR R35 daripada Kamal Hassan. Right, so let's talk about general info about GTR R35 ni. So GTR R35 ni datang dengan enjin 3.8cc. Enjin apa? VR38DETT. So ini kereta ni VR38DETT 3.8cc V6 eh. V6. Dia bukan E96 tapi V6. Kereta ni kalau keluar daripada kilang pun bunyi dia dah koyak. Memang koyak. Nissan GTR punya line ni memang dia punya famousness dia. Kefamousan dia datang daripada kebunyian dia. Bunyi dia memang koyak. Daripada GTR R31, 32, 33, 34 dan 35 sama juga macam enjin-enjin RB yang lain, macam Sefiro pakai RB20, memang bunyi dia koyak. Kereta ni, itulah enjin dia, VR38DETT. Kereta ni dia beli tahun 2020, tapi model make kereta tahun ni adalah 2012. So ini adalah kereta yang dikeluarkan pada tahun 2012 dan owner lama iaitu Kamal, dia beli kereta ni pada tahun 2020. And kalau korang tengok daripada stok, dia dah buat macam-macam dekat kereta ni. One of it is wrap kereta ni. So wrap kereta ni, dia wrap warna merah ni, tak tahu candy red kot silap aku. Dia wrap dan jaga in perfect condition. So kalau korang tengok, jadi kalau korang bawa, memang confirm anak-anak Datuk Jamil nak melekat korang. Confirm. What? Bro, what are you talking about, man? Nissan GTR ni datang dengan, macam aku cakap, red warna candy red merah ni. And owner ada buat a few touch-ups dekat kereta ni, iaitu dia wrap, ada few parts dia wrap carbon fiber, side mirror, spoiler. And kalau korang tengok vents dekat sini, semuanya direct carbon fiber lah. Macam nampak lagi eksklusif lah. Kenapa owner wrap semua part-part ni dalam carbon fiber? Kita akan cerita waktu kita masuk interior nanti. Dia special sikit dengan GTR ni dekat bahagian interior dia. Kereta GTR ni datang dengan ring 20. Suspension setup memang ngam cun. Kalau korang tengok daripada tepi, memang handsome. Itulah. So let's move on to dia punya braking setup. So braking setup dia adalah original GTR. Original GTR keluar, brake depan adalah 6 pot sekali dengan slotted brake disc, dan brake belakang adalah 4 pot sekali dengan slotted brake disc juga. So ini korang tekan brake, confirm melekat. Sebab apa? Kereta ni memang kepala bapak yang laju. Owner lama dah upgrade kereta ni fully stage 1, dah habis. So stage 1 ni consists of apa? Dia remap balik ECU and titanium exhaust system, depan belakang exhaust titanium. So kalau korang dengar bunyi dia, memang koyak gila bapak. Korang tak payah buat apa-apa bila beli kereta ni, stage 1 pun dah cukup. Sebenarnya stock pun dah cukup. Stock, kalau korang keluar kereta stock R35, korang tukar exhaust, dah boleh pergi laju. Tapi owner ni dah buat stage 1. Sebab itulah korang patut beli kereta ni. Korang ada, aku pun tak ada. Aku nak beli tapi duit tak cukup. Jaden has $1 bill, $1/4, and 2 pennies. How much money does he have? Jaden broke.
Tapi tak apa. Jom kita tengok pasal interior dia pula. Alamak, tak boleh start lagi. Bateri problem. Memang tak boleh start ni? Tak boleh. Kau tengoklah, tak boleh start. Macam mana Alu nak? Macam mana Alu nak bayar bateri? Itulah, nak makan pun duit tak ada sekarang. Aku betul-betul sengkit. Tak apa. Aduh, pening. Alu buka app bateri ku. Alu boleh bayar bulan-bulan untuk bateri. Serius ah? Ha, 3 bulan dia bagi untuk bayar bateri. Ha, tanpa faedah langsung. Tanpa faedah? Tanpa faedah, no interest. Itu terbaik ah. Ha, lu bayar harga bateri tapi bagi 3. Ha, 3 bahagi 3. Maknanya yes. Sekarang aku ada 100 boleh bayar 100 dulu. Betul. Alu terbaik. Ha, Allah. Alu bateri ku. Complete order sekarang. Jangan risau, nanti dia akan sampai. Alamak, terbaik bateri ku. Okey, okay, aku order sekarang, aku order sekarang. Macam aku cakap tadi, ada benda yang special dekat dalam interior kereta GTR R35 ni. Korang nak tahu apa? Korang tengok dia punya interior. Steering fully carbon original. Dia punya gear punya panel fully carbon original. And kau tengok dia punya steering, the whole steering wheel tau. Bukan bahagian batang ni je, tapi belah tengah ni pun fully carbon original. Carbon fiber eh, bukan carbon, carbon fiber. Ha. And kalau korang tengok, dia punya seat adalah semi bucket seat daripada GTR. Ha, adalah emblem GTR kat sini. So kalau korang agak-agak ada crash yang korang nak macam nak pick up lah kan. Ha, so korang boleh lah malam-malam ke tengah-tengah dekat dalam kereta boleh selfie nampak sikit logo GTR tu. Ha, perempuan ni kalau tengok GTR kan, wah banyak duit bro. Oh really? Ha, anak Dato' Jamil pun confirm lekat dengan kau lah. Kereta ni datang dengan pedal shift and inilah yang akan melajukan kereta ini. Ha, so korang boleh control lah dia punya gear daripada 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th dan so on. Kalau korang tengok GTR ni, dia punya meter panel daripada GTR R34 lagi, dia punya meter panel bukan setakat 160, bukan setakat 180, bukan setakat 260 macam kereta X50, tak. Bukan macam kereta X50 mak kau. Kereta ni dia punya kilometer per hour sampai 340 kilometer per hour pula. Oh really? Per hour. Ha, so sampai 340 kilometer per hour. So kereta ni bukan jalan-jalan. Mana kereta yang kau boleh nampak kilometer per hour dia 300 ke atas. Ha, ini adalah antara kereta yang ada meter cluster tu. Oh my god. Wow. Itulah dia GTR 35. Lagi satu, aku lupa nak cakap. Kalau kereta-kereta dulu, macam Neo aku lah. Aku cakap pasal Neo aku. Kalau Neo aku kan, dia kau kena pasang defi meter sendiri nak tengok oil temp, water temp, engine temp semua kan. Tapi GTR, dia datang sekali dekat dalam panel dia kat tengah ni. So, bila korang start kereta, korang boleh nampak semua temperature yang ada dekat dalam kereta ni. Oil temp, engine temp, water temp, oil press, semua ada. Tak payah nak pasang 6 biji semua, tak ada. Kau tengok kat sini. Itulah. Daripada panel ni juga, kau boleh dengar lagu jedak-jeduk. Macam Eugene kan? Kau ingat Eugene? GK5? Ha, dia suka lagu jedak-jeduk. Ha, dia memang minat kereta ni sebab boleh dengar lagu jedak-jeduk. Ya, meh! Itulah dia. Aku buka, aku macam terkejut sikit. Aku ingatkan ada 6 ular sawa. Tapi tak. Sebenarnya, ini adalah enjin R35. Kalau korang tengok V6. Memang cantik. Aku rasa nak pegang tapi tengah panas. So tak boleh pegang. So inilah enjin yang aku cakap tadi. R35 punya enjin. 6-cylinder V6 VR38 DETT twin turbo. Kereta ni kalau korang tengok dijaga dalam condition yang sangat-sangat kemas. And kalau korang baca kat sini, carbon fiber composite. Ini adalah composite daripada carbon fiber. So ini bukan calang-calang punya engine bay. Mana engine bay ada carbon fiber composite? Tak ada, ini ada. Ha, kau ada? Tak ada, aku pun tak ada. Habis call dengan anak Dato' Jamil. Anak Dato' Jamil tak kasi aku angkat kereta ni, so aku terpaksa bagi chance kat korang lah. Owner cakap, untuk aku owner bagi murah lah. Untuk aku owner bagi dalam RM50,000 dia kasi angkat lah. What? Bro, what are you talking about, man? Tapi untuk kat luar sana, harga yang ditetapkan oleh owner Encik Kamal Hassan kita adalah RM440,000 Malaysia. Harga market untuk model R35 didatangi dengan carbon fiber interior, stage 1 remap ECU dan titanium exhaust system dan juga semi bucket seat daripada GTR. Harga market dalam lingkungan RM500,000. So
Encik Kamal kita nak jual RM440,000. Kalau korang berminat, bolehlah roger Encik Kamal kita. Kita ada letak description kat bawah pasal spek-spek kereta ni semua. Dan kita ada letak juga contact number dia. Kalau korang nak contact kita pun boleh. Kita akan direct dengan Encik Kamal Hassan kita. Ha. Itulah dia. Sekian saja daripada aku, Mike. Aku nak pinjam kereta Kamal sekejap. Nak pergi ambil anak Datuk Jamil. Okey? Gerak lu, Papa Roger. I just keep on rolling.